Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas saya ada ceritakan mengenai digital disruption kan, mengenai disruptive innovation. So pada video kali ini kita sambung sikit lagi. Kita cerita mengenai innovation. Perkataan disruptive innovation ni sebenarnya difamouskan oleh seorang sifu yang famous dalam bidang innovation ni. Nama dia Clayton M. Christensen. Dia publish about disruptive innovation ni dalam Harvard Business Review lah tahun 1995. Kalau kita cek buku Christensen ni, memang banyak buku dia mengenai innovation. Macam-macam buku ada. Disruptive innovation ni dia bukannya cerita mengenai digital disruptive saja. Dia cerita mengenai secara menyeluruh kan, how disruptive innovation ni disrupt domain business kan. So kalau kita tengok apa yang Christensen cakap, dia ada ciri-ciri dia lah yang saya dah share dalam video yang lepas juga. Dia cakap first, kebanyakan dia start low cost kan, dan highly accessible. Maksudnya dia start dengan harga yang murah dan boleh diakses oleh semua orang kan. Lepas tu dia juga cakap kebanyakannya dia start dengan low margin. Dia tak untung sangat compare dengan bisnes-bisnes yang sedia ada dalam masa yang sama lah. So dia punya, bila masa dia start tu dia tak untung sangat dan harga dia murah. Dan yang ketiga, dia start dengan serve orang yang sedikit loh. Market dia tak serve market yang luas. Dia start dengan minority tu. Sebab itulah orang ignore dia, orang tak kisah dan tak rasa tergugat kan. Tapi dia merebak dengan secara perlahan kan. Dia bukannya mendadak, dia slow. Dia dapat dia punya sokongan, dan bila dia dah besar, old player dah tak boleh buat apa dah. So dia orang kena menyerah kalah, dan at that point dia disrupted lah kan. Kalau kita tengok dari segi innovation, macam tadi lah saya ceritakan. Tapi kalau kita tengok dari segi management strategi perniagaan, saya rasa ramai yang tahu mengenai Blue Ocean strategi kan. Blue Ocean ni dia ceritakan mengenai satu market, satu bisnes yang tak ada competition kan. Kalau kita tengok teori-teori perniagaan yang lama-lama ni, marketing ni, dia banyak cerita dalam area Red Ocean. Red Ocean ni macam dalam laut kan, semua ikan kena survive kan. Ada ikan Jaws datang makan ikan, so laut akan jadi merah, penuh dengan darah. So dalam market ataupun dalam domain yang penuh dengan based on the competition lah kan, selalunya orang panggil Red Ocean. Kalau kita tengok carta dekat sini, simple lah saya comparekan Red Ocean dengan Blue Ocean. Red Ocean kita cakap mengenai competition. Kalau kita tengok dulu yang teori Michael Porter competition teori kan, base dia memang competition, kena lawan kan. Macam berperang lah kan, ada macam-macam kan. Dalam bisnes pun kan dia ada cakap pasal art of war kan, Sun Tzu. Kemudian kita yang famous ni Lancaster kan, Lancaster strategy. Benda-benda ni kita cakap macam mana kita nak menang dalam perang, macam mana kita nak menang dalam persaingan. Dan juga kalau kita tengok Red Ocean ni, dia cerita mengenai macam mana kita nak guna demand yang ada sekarang kan, dan macam mana nak menang. Dan selalunya dia ceritakan pasal trade off. Kalau buat benda ni kena give up, macam tu lah. Value cost dia tu trade off kan, nak nambah value kena tambah cost, macam tu lah. So selalunya kalau kita tengok dalam Red Ocean ni, dia cerita mengenai company-company, kalau dalam bahasa Jepun dia cakap Kyoja no Senryaku dengan Jaksha no Senryaku, macam strategi untuk company yang besar, kuat, gergasi, dengan company-company yang kecil-kecil. Dia ada strategi dia lah nak menang kan, nak dapatkan market share dan nak dapatkan keuntungan kan. Yang famous macam saya cerita jadi Michael Porter, dia cerita macam mana nak differentiate, dia punya differentiate strategi. Dan satu lagi five force kan, macam mana nak bagi ada scale merit, create a wall of competition supaya orang yang tak boleh masuk dalam business tu, dia bagi low cost lah. Contoh yang famous macam Walmart lah kan, Walmart, 7-Eleven ya, dia orang combine lah, combination of few strategy, few element yang bagi dia orang keep winning the competition. Blue Ocean strategy ni pula dia bukannya yang lama, around 2004 tak silap saya dia start famous. So dia konsep yang lain. Blue Ocean pula berlawanan dengan Red Ocean tadi. Dia fikir macam mana nak create satu business domain yang kita tak payah compete. Dia basically cakap pasal differentiating jugalah kan. Macam mana nak innovate value dengan nak create demand baru tu itself. So dia fokus on value innovation. Perkataan value innovation ni memang ada dalam Blue Ocean strategy lah. Kalau kita tengok gambar rajah ni kan, kita nampak segitiga ni kan. Basically dalam value innovation dia ada dua benda yang penting lah. Satu cost dan value. Dalam Blue Ocean strategy ni, kalau kita nak innovate value perniagaan kita, dia suruh cari macam mana nak kurangkan cost dan macam mana nak create value. Untuk cost, selalunya dia cerita mengenai macam mana nak eliminate, macam mana nak buang, tak pun reduce, nak kurang kan, nak kurangkan faktor yang sudah sedia ada dalam industri tu. So kena cari lah kan. Macam kadang-kadang dalam industri dia ada over supply kan. Part mana yang kita nak buang, part mana yang kita nak reduce supaya cost tu jatuh.
Second is about value. Value ni, apa value offering yang baru yang kita boleh buat, apa elemen baru yang kita boleh buat, tak apa kita boleh naikkan value dia. So combination dua ni lah kan, cost dikurangkan, value dinaikkan. So dia akan create kan satu area baru yang tak ada competition. Maksudnya akan ada satu domain yang baru, satu market yang baru yang tak ada competition. Basically dia cuba pecahkan trade off value dengan cost. Dulu kalau tengok strategi lama, dia cost dengan value ni dia trade off. So dia suruh tolong pecahkan. So soalan dia ada 4 lah kan kat sini. First, elimination. Apa yang kita boleh buang? Sekali lagi tengok yang dah dalam industri yang normal ni, dalam perniagaan yang kita buat ni, apa benda yang kita boleh buang? Dan yang kedua, reduce kan. Yang dalam industri standard sekarang, apa yang kita boleh reduce untuk create benefit lah kan. Soalan yang ketiga, apa faktor yang boleh di-raise kan, yang boleh dinaikkan, maksudnya boleh di-improvekan, yang melebihi industry standard. Dia basically, kalau kita tengok dia semua related to industry standard yang sedia ada. Dan apa faktor yang kita create value baru yang tak pernah di-offer. Selalunya yang 4 ni yang susah sikit lah kan. 4 combination ni dia akan create blue ocean. Kalau kita tengok contoh blue ocean yang berjaya dalam negara kita, saya rasa Air Asia lah kan. Air Asia tak adalah buat perniagaan baru. Kapal terbang memang ada daripada dulu kan. Malaysia Airlines ada, Singapore Airlines ada, banyak ada. Tapi bila dia orang start business, apa yang dia orang buat? Kalau kita fikir balik, apa yang dia eliminate, apa yang dia reduce, apa yang dia raise, apa yang dia create kan. Kalau kita fikir senang kan. First, paling mudah kalau kita ingat makanan kan. Dulu kalau kita naik flight, kita beli tiket, makanan ada kan. Mesti ada menu kan. Air semua dah ada, boleh makan, seronok kan. Tapi benda tu sebenarnya dia naikkan cost. So dengan eliminate makanan dalam flight, dia bagi pilihan lah. Bukan dia eliminate tu maksudnya terus tak ada kan. Boleh beli, dia jadikan kena belilah. Dengan tu dia boleh turunkan harga tambang kan. Satu lagi, dia naikkan tempat duduk. Kalau selalunya satu flight ada berapa tempat duduk, dia bagi sempit lah kan. Of course lah, kita rasa macam alamak sempit kan, bandingan flight yang biasa lebih selesa. Tapi dengan dia buat benda tu, dia boleh naikkan ramai penumpang dan dia berjayakan kurangkan kos lagi. So benda ni juga secara tak langsung bagi kos yang murah kan. Walaupun kalau kita tengok value yang tambahan dia tak nampak mendadak sangat kan. Dari segi creation, macam in-flight, nak booking, semua tu tak adalah nampak ketara different. Tapi benda yang dia eliminate dan reduce ni sebenarnya bagi impact yang besar, menyebabkan ramai satu market baru yang selama ni tak boleh naik flight, tiba-tiba boleh naik flight. So dia orang dapat satu revenue yang besar lah. Dan benda ni juga bagi convenient kepada ramai orang lah kan. So selama ni nak pergi Jepun ke, nak pergi mana-mana pun high cost. Dengan create satu business model yang baru, value innovation baru, Asia berjaya gunakan blue ocean strategy ni untuk tingkatkan bisnes dia. Jadi kalau kita check balik semua bisnes-bisnes yang kita cakap mengenai digital disruption kan, kita nampak kesinambungannya dah ada dengan value innovation. So basically tak semua innovation ni dia sebenarnya disruptive kan. Tapi kita tengok banyak digital platform macam Grab ke apa ke, dia ada bagi satu value kan, satu area baru yang tak ada kompetitor. Maksudnya blue ocean strategy lah kan. Dengan adanya Elastic Cloud yang saya cakap awal tu, macam Amazon dia dah conquer 40% internet dunia kan. Benda ni lebih mudah dicapai kan. So sekarang ni bila kita tengok banyak disruption yang berlaku, banyak platform yang wujud digital ni, sebenarnya dia create value baru. Maksudnya dia bagi satu differentiator dengan apa standard industri yang sedia ada. So bila setiap orang yang usahawan ni dia fikir idea-idea yang baru ni, kalau dia fokus on 4 faktor tadi tu, kalau dia dah boleh tweak the market, maksudnya dia boleh ambil current client dan dia juga boleh createkan satu market yang baru untuk servis dia. Kalau kita refer video yang lepas, kita dah nampak kan. So dengan Elastic Cloud ni, kita punya investment kita kurang. Kita boleh start lean startup, kita boleh jump kan, kita boleh masuk. Dan sebaliknya player lama ni susah, dia dah besar macam kapal besar, kapal kecil kan. Kapal kecil ni dia boleh mudah corner kan, dia fleksibel. Kapal besar ni dia susah, dia ada inersia dia lambat kan. Sebab itulah salah satu dalam buku Christensen juga dia ada perkataan innovator dilemma. Yang ni saya akan sharekan nantilah dalam video-video akan datang. Dengan ini kita sedar yang digital disruption, digital transformation ni adalah compulsory lah untuk zaman sekarang. Kalau kita tak berjaya menggunakan digital, bisnes kita ke barangkali yang besar akan dimusnahkan. So sebab itulah kita kena digital transformation kan, supaya kita boleh satu protect diri kita daripada kena disrupt. Second, kita sendiri bagi disrupt di industri yang sedia ada. Maksudnya peluang untuk kita lah. Walaupun kita tak ada modal besar, walaupun kita tak ada network yang besar kan, kita boleh cuba. Macam saya cakap tadi lah, digital disruption dia start slow-slow kan. Walaupun dia awal-awal tak untung, lama-lama kemungkinan besar
Kalau kita punya value innovation tu kena dengan kehendak market, insyaAllah dia akan generate satu bisnes yang baru lah, satu peluang yang baru untuk semua. Saya harap bila kita cakap pasal digital disruption, jangan kita fikir macam disruption yang power lah kan. Macam yang ubah fundamental kan, buat teknologi, macam guna AI ke, benda yang susah kan, benda yang teknologi yang core kan. Tak juga. Kadang-kadang dengan menggunakan teknologi yang sedia ada, kena integrate dengan platform-platform yang sedia ada, kita still boleh achieve value innovation. Dan benda ni, macam saya cakap awal tadi, dia adalah threat dan dia adalah opportunity. Setakat ini dulu untuk video kali ini. InsyaAllah kita sambung pada video akan datang. Next video saya akan ceritakan mengenai big data platform. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.